dan hasil suasasat pada lelaki Cina yang berumur 22 tahun ini, dia telah membawa pihak polis ke rumah kedai 4 tingkat. So rumah kedai 4 tingkat di Jalan Ipoh Batu 5, Kuala Lumpur. Dan rumah 4 tingkat ni adalah rumah keluarga dia, di mana mak dia pun ada situ lah. Jadi apabila kita buat pemeriksaan di premis tersebut, telah dapat merampas dadah iaitu disyaki ketamin anggaran berat 5.465 gram, metafetamin anggaran berat 455 gram, 230 biji pil heroin 5, kemudian nimetazepam anggaran berat 65 gram dan 20 biji pil yaba WY anggaran berat 2.6 gram dan ketamin tadi adalah anggaran beratnya adalah 5,465 gram dan kita percayai bahawa daripada dadah ini yang kita rampas ni adalah untuk dibekalkan kepada lebih kurang dalam 5,500 orang lah, dan di kawasan Lembah Pelang. So kita dapati bahawa mereka ni bergerak aktif di kawasan Sentul, tapi dia punya pengendaraan dia di kawasan Lembah Pelang. Jadi kita dapati bahawa lelaki ini yang kita lihat apabila kita buat urine test dia adalah positif, iaitu positif ketamin, dan beliau telah ditangkap dan kemudian sekarang ini diriman selama 7 hari, 10 Mei 2019 hingga 16 Mei 2019. Jadi kes ini disiasat bawah Seksyen 39B Atas Dadah Berbahaya 1952 yang boleh membawa kepada hukuman gantung sampai mati jika disabitkan kesalahan. Dan daripada nilaian rampasan tersebut, kita telah daripada anggaran nilaian tersebut adalah berjumlah sebanyak RM370,750. Itu adalah nilaian rampasan dadah yang kita buat rampasan, dan kita ada buat sitaan. Anggaran sitaan adalah sebanyak RM15,502 dan jumlah keseluruhan adalah RM386,252.